Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Sarawak, Ibu Pertiwiku sayang. Apa khabar tuan semua? Harap kita orang pada dalam keadaan baik-baik. Jadi kita bertemu semula dalam rancangan Randau hari itu 8.30 malam bersama dengan saya, tidak keseorangan, bersama dengan Profesor Awang Azman Awang Pawi yang sekarang masih lagi berada di Kuala Lumpur dan kita berskype dengan dia. Tapi apapun, kita akan kelakar tentang topik yang menarik itu sebab kita bila bercakap tentang kebajikan, bila bercakap pasal nak menolong orang, sudah pastinya siapa yang menolongnya? Orang yang menjadi sukarelawan, orang yang suka dalam kerja-kerja aktivis sosial tu. Yang penting sebenarnya untuk membantu orang susah. Okey, jadi hari ini kita bersama dengan seorang tetamu khas, merupakan pengasas Persatuan Kebajikan Harapan Kuching, Hope Place, bersama dengan Encik Kelvin Wan. Apa khabar Encik Kelvin? Bagus, terima kasih. Bagus, ha? Okey, Prof, di Kuala Lumpur apa khabar? Kita bagus di Siaka? Bagus, bagus. Alhamdulillah, kita dapat menikmati Ramadan dengan sempurna. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okey, baik, dalam kita menyambut Ramadan, jadi kita pun kena memikirkan juga orang yang susah di luar sana, dan hari ini kita masih lagi bercakap tentang membantu golongan-golongan yang memerlukan. Okey, bercakap tentang Hope Place. Encik Kelvin, boleh terangkan sikit sejarah, latar belakang penglibatan Encik Kelvin sendiri sebagai aktivis sosial dan kebajikan? Mula tahun 2009, Okey. sebenarnya saya volunteer saya sendiri Ya. sebagai sukarelawan di publik lah. Ya. Macam saya pergi banyak NGO minta bantuan, jika perlu sukarelawan tolong kontak saya. Okey. So pada masa 2011 ada satu banjir berlaku di Kuching. So saya dipanggil pergi itu center lah, itu flood center sebagai sukarelawan. Lepas 3 hari semua itu mangsa dipanggil balik. So Okey. seorang orang tua datang kepada saya. Dia kata, young man, can you give me some food or not? Okay. So untuk saya okey untuk beli sikit makanan untuk orang tua bukan masalah. Ya. Tapi saya pun takut kena dia tipu. Ya. So saya kata, orang tua boleh saya hantar kamu balik rumah kah? Ya. Dia kata boleh. So saya ikut dia balik. Dia diam dekat Kampung Kude. It's a swampy land. It's a illegal land. A lot of quarters people stay there. Okay. Rumah dia adalah rumah kayu. Tidak ada air, tidak ada api. Okay. Not only that, dia punya bini umur 60 lebih, sangat tua. Dia sendiri 70 lebih. Dia ada 2 anak perempuan, Down syndrome and naked at home. Oh. Bila saya melawat dia, so my heart was touched. Ini keluarga memang perlu dibantu. So setiap minggu saya sendiri punya gaji, beli makanan, pergi melawat ini uncle lah. Okay. Tapi untuk datang sini, you mau melalui banyak tempat. Bukan rumah dia sampai terus, you mau jalan kaki lebih kurang 10 minit baru sampai. You akan limpas banyak orang miskin punya rumah. So, orang datang tanya saya, apa you buat sini? Saya kata, saya beli makanan untuk orang tua. Dan surrounding people starting asking, saya pun perlu bantuan. Saya pun perlu bantuan. Itulah cerita semula dia. Itu permulaan macam mana Encik Kelvin memulakan program ataupun kerja-kerja kebajikan ni. Ya. Okey, Prof. Bukan senang, Prof. Bila nak membantu orang ramai ni, jiwa ini kena kental sebenarnya. Bila bercakap dengan Encik Kelvin tadi, dia melihat bahawa orang susah tu memang telah menyentuh hati dia. Okey, mungkin Prof ada sedikit persoalan yang boleh ditanyakan pada Encik Kelvin kita. Ya. Adakah terdapat dorongan lain yang mencetuskan penglibatan Cik Kelvin Wang ini dalam gerakan NGO? Ya. Mungkin ada dorongan lain selain daripada itu? Ya. Faktor macam mana selain daripada tersentuh melihat kehidupan orang susah, mungkin ada faktor lain yang menyebabkan Cik Kelvin ini ingin membantu orang-orang yang susah dan memerlukan ni. Okay, saya ada 2 sebab. Okay. The first one is a God love lah. Okay. Tuhan cintai saya, suruh saya cintai people surrounded me. Alright. Kedua adalah saya punya latar belakang. Okay. Actually, saya bukan seorang budak yang bagus. I don't like study. Okay. So actually, I gagal saya punya SPM. Semua 999. Kecuali art, saya ambil 1. Okay. Alright. So my first job I remember is saya kerja sama Subcom Telekom. Okay. Pergi menanam tiang telekom. Saya kerja 6 hari dari Isnin sampai Sabtu, pukul 7 sampai pukul 6. Tapi gaji hanya 300. 300 saja masa Yes. tu. Oh, okey. So saya adalah terbesar di family. I got 3 brother sister masih belajar. Okay. So saya perlu bagi sikit duit untuk rumah untuk ibu bapa. Okey. So saya tinggal RM50. RM50
pagi sama malam kita boleh makan di rumah. Tapi tengah hari memang kita perlu sendiri makan. Tapi RM50 untuk sebulan, lebih kurang satu meal only ada RM2. Bila RM2, saya mau plan bagus-bagus. Saya tak boleh lebih banyak RM2 dalam satu meal. So, saya tengok semangkok chicken rice, I don't dare to eat on Monday RM3. If I eat RM3 on Monday, maksud Selasa saya tinggal RM1 aja. So, saya beli garlic bread. Sama I makan Isnin, Selasa, Rabu, Kamis. Jumaat, Sabtu saya baru berani pergi makan chicken rice. Kerana ada simpanan sudah. Oh, okey. Jadi dua faktor, Prof. Kalau kita lihat, kerana God love tadi, keduanya kerana beliau sendiri mengalami situasi yang pernah susah satu ketika dulu untuk membantu family dan sebagainya. Itu antara faktor lah. Okey, bagaimana pula Encik Kelvin memulakan Hope Place ni? Bila bermulanya Hope Place ni? Saya bermula di rumah saya sendiri. Mula-mula pakai gaji saya untuk menolong orang miskin pada 02011. Okey. Lepas end of 2012, saya jaga lebih kurang 40 keluarga. So, tidak dapat saya jaga lagi. Tak cukup itu donation juga. So, saya punya pastor encourage saya pergi menumbuhkan satu NGO. So, Hope Place Persatuan Kebajikan Harapan Kuching was established, get the license from ROS 2013 Februari. Oh, okey. Jadi agak lama jugalah tertubuhnya Hope Place ni 2013 tapi bermula lebih awal di rumah. Okey, baik, apapun sebenarnya kita tengok sekejap saja dah first segment dah habis dah, Prof. First segment. Okey, selepas ni kita kembali dengan Prof. Prof akan bertanya sikit soalan dengan Mr. Kelvin. Jadi apapun kita kembali selepas ini. Kembali dalam Rancangan Randau, masih lagi bersama kami orang berkelakar tentang aktivis sosial, bercakap tentang kebajikan, bercakap tentang sukarelawan, yang mana mungkin kelak kita orang mau jadi sukarelawan, bolehlah terus dengar rancangan tu. Okey, Prof, silakan. Ada sikit soalan kami dengar kita tapi memang menarik. Okay, silakan, Prof. Ya. Okey, Cik Kevin Wan, barangkali kita boleh kongsikan dengan penonton kita di rumah atau di mana saja mereka berada, apa pencapaian ataupun yang Cik Kelvin rasa puas hati cakap tu. Pencapaian. Silakan. Okey. Thank you, Prof. Dan bagaimana yang kedua tu je, bagaimana membiayai kegiatan NGO tu? Okey. Dari kerajaan ke, swasta ke, daripada sokongan daripada kawan-kawan ke, apa ke? Ya. Okey, thank you, Prof. Okey, pencapaian saya pertama adalah selama ini kita sudah menolong orang miskin di Kuching lebih 500 keluarga sudah. Okey. Lebih 500. Okay. Ya, kedua, kita juga ada tolong orang miskin punya budak, we call it back to school project. Setiap akhir tahun kita buat donation untuk budak-budak yang perlu school uniform, school bag, stationery atau school bus. Okay. Itu suruh orang derma dan menolong. Ketiga, kita pun ada projek called Kedai Bajet. Okay. Kedai Bajet maksud dia kita bagi barang yang second hand yang bagus untuk orang miskin, untuk mereka buat pendapatan sendiri. Mereka jual di dalam rumah dia. Jadi kedai bajet maksudnya barang tersebut, mana you dapat barang tersebut untuk mereka jual? Kita post on the Facebook, Instagram sama newspaper, suruh orang ramai demam kepada kita dan kita sort out barang itu yang bagus punya, second hand punya, kita bagi orang miskin untuk mulakan sikit kedai bajet di rumah dia sendiri untuk buat ada pendapatan sendiri. Okey. Jadi tadi Prof juga menyentuh tentang adakah kegiatan ini dibiayai juga oleh kerajaan ataupun individu-individu lain? Bagaimana? Kita ada minta grant dari state sama federal. Setiap tahun kerajaan ada bantu kita orang. Dan melalui newspaper kita pun ada banyak orang ramai awan donate barang, makanan ataupun duit kepada kita supaya kita boleh jalan ini charity sampai hari ini. Oh, okey. Jadi sambutan dia macam mana, Cik Kelvin Wan? Sambutan dia. Sambutan macam mana? Dari segi sumbangan orang ramai tu macam mana? Okey, kita advertise on the newspaper, bagi tahu case yang kita orang tolong perlu apa bantuan. Macam tube feeding, dia perlu special milk, perlu pampers, kita advertise on the newspaper, Facebook, Instagram. So orang tengok itu news, orang awak akan call dan
hantar itu derma sumbangan untuk kita orang. Okey, okey. Macam mana penglibatan macam mana penglibatan syarikat korporat di Sarawak sendiri setakat ini? Korporat. Syarikat-syarikat persendirian ke, syarikat korporat ke, kalau ada membantu. Company kecil, company besar, ada tak yang membantu setakat ni? Ya, setakat ini lebih kurang company punya, korporat punya ada 20%, tapi 80% lebih kurang dari awan. Individual banyak, individual yang banyak. Individual banyak. Ya, mereka walk in sendiri, call sendiri, tengok news mereka call. Individual yang banyak setakat ini. Okey, kalau kita lihat tadi pembantuan yang diberikan, apakah kriteria golongan yang dibantu oleh Hope Place ni? Sebab tadi kalau kita lihat golongan korporat dah bantu, kerajaan bantu. Jadi orang individu pun membantu. Tapi macam mana mereka nak tahu bahawa Cik Kelvin boleh membantu orang susah ke, OKU ke, macam mana? Okey. Kita ada membantu 4 kategori. Pertama memang OKU, macam patient, TV patient, HIV patient, cancer patients, kita berbantu. Okey. Kedua, abandoned elderly, orang tua yang ditinggal oleh keluarga dia. Okey. Dia memang ada keluarga tapi ditinggalkan, tak ada tidak balik melawat. Ketiga, single parent with many kids schooling. Ibu tunggal ataupun bapa seorang tapi budak dia masih bersekolahan. Okey. Keempat, income below 500. Those are day pay worker. Oh, okey. Jadi banyak juga orang yang dibantu si Datuk, Prof, sebenarnya. Jadi kalau kita lihat, Prof, ialah kita lihat dia punya cara Hope Place ini mendapatkan bantuan ni melalui publicity, melalui paper ataupun melalui social media dan sebagainya. Jadi bagaimana pula bantuan ataupun dari segi sumbangan yang diberikan oleh golongan selain pada ingin membantu bagi barang, tapi golongan ingin membantu supaya Hope Place ni menjadi tempat yang boleh dikenali. Adakah macam pihak media tolong ke dan sebagainya? Ada? Ya, pertama memang newspaper lah yang menolong kita. Kedua, macam hari ini saya di sini, yang media yang tolong kita untuk to publish our good news, our charity work. So in order to get lebih banyak orang tahu dan membantu kita orang. Ini memang sangat penting untuk kita orang lah. Kerana kita NGO tidak ada income sendiri. Kita survive by public donation. Okey, alright, Prof. Dari staf, mungkin saya tanya, berapa staf saya Prof pandang tadi, dari segi jumlah pekerja sukarelawan tu macam mana jumlahnya? Okay. Setakat ini saya ada 12 staf, 10 is full pay, 2 is part time, saya sukarelawan. 13 orang. Jadi Encik Kelvin sendiri memang tidak dibayar lah. Ya, memang. Okey, saya selalu tertanya sebenarnya, Prof, sebagai seorang sukarelawan ni sebenarnya, adakah kita ini dibayar sebenarnya? Okey, yang full pay tadi mungkin kerana Mr. Kelvin sendiri yang ingin mereka dibayar, maka itu menjadikan mereka career ataupun kerja mereka. Tapi kalau kita ini yang selalu menjadi sukarelawan, yang individu ni macam Cik Kelvin, adakah Cik Kelvin sendiri mengharapkan pembayaran ke, ataupun memang saya mesti ada gaji ini ke, macam mana? Macam mana Cik Kelvin ni sendiri survive untuk membantu golongan ini? Okey, sekarang ini saya masih kerja di kilang t-shirt. So saya part time kerja di kilang t-shirt, full time volunteer di sini. Oh, okey. Itu yang penting kerana saya part time kerja, saya ambil commission. Bila saya ada sales, saya pergi ambil sales. Bos saya bayar saya commission, saya dapat hidup. Dan bini saya sebagai cikgu ada income yang konsisten, tetap. So itu bukan masalah. Oh, okey. Memang jiwa kena betul-betul kental sebenarnya, Prof. Bukan senang sebenarnya kalau kita nak berkecimpung dalam sukarelawan. Okey, Prof, ada lagi soalan sikit sebelum kita pergi ke third segment. Yang barangkali kita boleh lihat macam mana ada tak pelibatan sukarelawan daripada golongan mahasiswa? Kita tahu dekat tu ada Swinburne, ada Unimas, ada pusat pusat perguruan. Betul. Ada tak pelibatan daripada pihak mahasiswa ini, atau belum ada langkah lagi untuk membawa mereka bersama untuk membantu? Ya. Okey, ada banyak. Macam Unimas, since 3 tahun dulu, setiap tahun mereka akan hantar intern pergi saya punya NGO sebagai praktikal 3 bulan. Okay. Dan setakat ini ada saya ada 2 staff
memang keluar dari Unimas lepas intern kerja di NGO saya. Ya. Dan kita on and off pun ada banyak itu university datang kita sini sebagai praktikal. Satu kebagusan untuk university work CSR with kita orang adalah bila dia jadi sukarelawan kita ikut kita pergi menghantar barang kepada orang miskin, dia punya mata akan buka. Kerana mereka kan imagine kenapa pada masa ini rumah ini masih belum ada air, ada api supply. So they are going to open their eye to see how can it be. Air sama api is such a simple thing in the life. But untuk keluarga miskin memang tidak ada. Okey. Alright. Jadi kita tinggalkan dulu jawapan-jawapan seterusnya sebab saya ingin bertanya lebih sikit tentang soalan ni. Okey, apapun kita kembali selepas ini, kita berehat seketika. Okey, kita kembali dalam rancangan Randau. Jadi Cik Kelvin baru saja menyebut tadi tentang bila kita ada sukarelawan, dia ikut Cik Kelvin dengan tim sukarelawan yang lain pergi ke rumah orang susah, dia terbuka mata bahawa hidup ini memang susah dan kita perlu bantu, sebab itu mereka suka jadi sukarelawan. Okey, tapi satu lagi angle ataupun satu lagi perspektif Cik Kelvin, saya ingin mengajak penonton ataupun orang ramai supaya memikirkan satu benda positif, yang mana bagaimana bila seseorang itu yang telah dibantu oleh Encik Kelvin tetapi dia mengubah kehidupan dia. Maksudnya dulu dia susah, tapi bila dia bantu, bila Encik Kelvin dengan tim membantu mereka, mereka pun boleh rasakan bahawa okey, saya sekarang sudah senang sedikit, saya patut mengubah keadaan ini. Dan bagaimana saya patut mengubah keadaan saya? Adakah melalui pendidikan ke ataupun melalui apa cara sekalipun, bekerja lebih masa ke, mesti bekerja, tidak mau malas kalau ingin menjadi seorang yang boleh dibantu dan membantu orang lain pula. Macam mana tu Cik Kelvin? Untuk saya sendiri pemenang adalah pendidikan is the most important thing. Macam saya sendiri, saya fail saya punya form 5. So saya kerja hanya untung 300. Memang cukup. Jika saya belajar bersungguh-sungguh, I can get a better result, I can get a better job. So untuk yang keluarga yang miskin, pertama adalah mindset of the parents. Itu parents memang mau encourage budak dia pergi belajar bersungguh-sungguh. Jangan kata tak mau belajar, biarlah berhentilah, kerja saja. That is a wrong mindset. That is a very important. Jadi parents itu pentinglah. Ibu bapa penting. Okey, Prof, silakan. Okey, tertarik macam mana cara nak mengubah hidup dan ternyata yang barangkali Cik Kelvin juga setuju kalau saya katakan bahawa hidup ni sebenarnya bergantung pada diri sendiri, kecuali dalam keadaan tertentu barulah pihak sukarelawan boleh bantu, ataupun itu merupakan peringkat pertama saja dan kemudian seterusnya mereka yang dibantu itu malah boleh membantu yang lain. Mungkin komen ini sedikit Cik Kelvin sebelum saya tanya soalan lain. Okey, jika itu budak lepas macam yang kita bantu punya, masa dia secondary, kita ada back to school project. Memang kita tolong dia dalam perbelanjaan, dalam study lah, to get a better result. If they need to tuition, we are trying to get a sponsorship to get him to get a tuition, to get a better result. After he graduate, he's starting look for the job. And then there is a time we are very happy that they call us, say, Kelvin, please stop to supply us. We can survive now. Because I have better income now. So we stop. Please help other people. We got one staff which is work in our NGO now is dia punya bapa sama ibu dia sudah meninggal kerana sakit dan he become alone, no parents. So he want to help people. But he came to our NGO to work. He don't mind to get low pay. But he can, through NGO, he can help people. Okey. Tapi pernah ke ada satu situasi Cik Kelvin bahawa ada orang datang ke tempat Cik Kelvin, kata saya nak minta bantuan, tolong saya. Tapi padahal sebenarnya dia ini mungkin saya boleh katakan tidak mahu bekerja, Prof. Mungkin boleh dikatakan ialah ada orang yang macam minta bantuan sahaja. Jadi macam mana Cik Kelvin menangani isu ini ataupun ialah nak bagi orang bantuan ni mesti kena lihat dia punya kriteria dan sebagainya. Apa yang you all buat? Okey, kita punya SOP adalah
sesiapa yang minta bantuan, regardless of their religion, of the background, semua kita bantu. Okey. Tapi pertama kita ada SOP sendiri. Kita akan pergi melawat dia di rumah dia. Oh, Walk-in okey. kita tak terima. Okey. Kita ada lebih kurang 50 soalan. Tanya orang itu. 50 soalan. Ya. Okey. Termasuk, adakah kamu berrokok, kamu minumkah? All the question. Lepas dia jawab semua soalan, kita suruh dia sign dan cop. Pastikan cerita adalah betul, bukan Benar. palsu. Okey. Lepas tu kita committee meeting. Saya ada satu team. Meeting adakah lulus atau tidak lulus untuk kes ini bantuan dia. Tapi kita lulus pun lulus 1 tahun. So setiap tahun kita reassess lagi. Oh, okey. Bukannya sebarangan lah, Prof. Kalau nak minta bantuan ni, saja saya datang. Tapisan yang ketat. Ya. Betul. Okey, Prof, silakan. Ada lagi soalan? Okey, untuk golongan belia yang berminat dengan aktiviti sukarelawan ini, barangkali Cik Kelvin boleh bagi nasihat kepada mereka bagaimana ia menjadi satu pilihan kejaya yang mendatangkan kepuasan ataupun yang bagaimana. Barangkali Cik Kelvin boleh sharekan. Dan seterusnya, bagaimana boleh ceritakan juga tentang kepimpinan, tentang kepimpinan NGO anda yang sedang digerakkan sekarang. Okey. Silakan, Cik Kelvin. Okey, untuk menjadi sukarelawan di NGO kita sangat senang. Asalkan kamu umur lebih 18, sesiapa pun boleh datang register sebagai NGO kita. Okey. So kita akan tanya sikit soalan lah untuk latar belakang. Kerana kita ada berlaku adalah dulu kita tidak ada SOP yang interview. Okey. Ada orang datang untuk jadi sukarelawan, tapi dia ada lain motif. Okey. Macam dia single. Dia ikut kita pergi menghantar makanan untuk orang miskin. Okey. Bila dia jumpa single mother, dia go to chase them, So it's different motive. Different motif itu. Itu pun tidak bagus lah. Yeah. So that's why we want to make it clear. So we need to interview sedikit latar belakang sukarelawan. Lepas kita luluskan, dia boleh jadi sukarelawan di NGO kita lah untuk menghantar makanan kepada orang miskin kerana sebahagian keluarga kereta tak sampai. Okey. Cuma jalan kaki 50 minit ataupun 20 minit masuk hutan untuk menghantar makanan. Kedua, jika ada profesional macam doktor, dentist, nurse, kita banyak pesakit perlu doktor mereka bantu. Pergi rumah dia melawat mereka, ikut kita orang. Okey. Jadi kepada penonton, mungkin nak tahu, tadi Cik Kelvin kata ada full pay untuk tujuan menjadi sukarelawan. Tapi adakah yang pergi pada Cik Kelvin ni akan mendapat full pay untuk jadi sukarelawan ataupun memang jadi sukarelawan ni tak perlu dibayar? Macam mana? Sebab itu nanti takut confuse kan, saya nak bekerja. Macam mana? Okey, kita ada 2 kategori. Pertama memang full pay staff. Okey. Itu bukan pakai sukarelawan. Okey. Itu staff. Itu so staff. kita ada office hour. Okey. We need to time in time out, ikut office Okey. hour. Alright. Kedua, sukarelawan memang sukarelawan Alright. dan tidak ada dibayar. Okey. So bila diluluskan sebagai sukarelawan, kita akan put into our WhatsApp chat room. Bila kita perlu sukarelawan, kita akan post dalam chat room dan Alright. semua orang sukarelawan tengok, dia boleh datang. Okey, jelas. Okey, Prof, masa tidak mengizinkan. Ya. Kita sudah Ya, berada ya. di segmen ketiga sebenarnya, tapi apapun saya nak ucapkan terima kasih kepada Cik Kelvin, kepada Prof atas perbualan kita hari ini cukup informatif. Dan apapun ingin menjadi sukarelawan, harus ingat bahawa dia bukan merupakan satu kerja yang berbayar, tapi merupakan satu kerja yang mempunyai hasrat murni sebenarnya. Jadi kepada anda yang ingin terus memberi kebajikan ataupun menjadi aktivis sosial, teruskan usaha anda sebab dia akan membantu orang ramai ataupun orang susah ataupun orang OKU dan sebagainya. Jadi kita berjumpa lagi pada randau yang akan datang berbincang dengan topik lebih menarik. Okey, Assalamualaikum. Bye.